is... I'd rather go around like Roman. Kediaman Kostas Kerajaan di KLIA. Beautiful. Beautiful. So, there's no lift in each other. Oh, this is Shafika's kindergarten. It used to be her kindergarten before. Sebut arah ke, can you help? Jom buka. Kat situ ada, kat tengah tu, kat lorong ni, kat tengah tu dia ada tulis tadi ke permata. Permata biru lah. Jom. Ini ada orang. Jom masuk. Cikgu kan ni. Cikgu ni baik. Sini Rebecca. Kita masuk. Rebecca, this way. Ha, apa dia? Bangkai anjing. Ha? Bangkai anjing. Bangkai anjing? Loh. Oh. Ada anjing ke? Ya, busuk lah. Pui! Shoot! Sini lah. Apa? Bau juga. Yalah, kuat bau dia. Jom. Tengok. Eh, kuat bau Fika. Tengok. Kuat bau dia. Tak nak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Let's go, Fika. Let's go. That way. No, scary. Spooky and scary. Tak tahu. Oh. Tutup lah ke? Ramah-ramah. Ke mana aja dia mati? Oh, dah tak ada kot. Sebab anji tu mati. Ikon-ikon tu saya tak tahu. Kan? Apa dia? Besar. Beritahu Mama. Fika, kau Fika, Fika.
Makan cermin, makan anjing ya. Cermin dah tutup. Anjing? Ha, bangkai anjing. Tu besar.